penduduk negeri di zaman itu, tapi hakikatnya ancaman yang Allah Ta'ala sebut untuk mereka yang berkuasa sampai ke hari kiamat. Kita kena ingat, sehebat mana sekalipun kuasa kita tidak boleh menandingi kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu kita hendaklah kembali kepada petunjuk, bersama-sama dengan Islam, bersama-sama perjuangkan hukum Allah, perjuangkan segala bentuk suruhan Allah. Kerana di sebalik itu dijanjikan dengan kemuliaan dan dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala syurga untuk mereka, berbanding dengan yang tidak berjuang dan mereka menentang kebenaran. Dan di antaranya kadang-kadang Al-Quran datang dalam bentuk berbagai bentuk musul atau berbagai bentuk perbandingan, kerana Allah dia tidak pernah malu untuk membuat perumpamaan walau hanya dengan seekor nyamuk. Sebab itu disebut dalam surah Al-Baqarah, innallaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udah. Kata Allah, dia tak malu untuk membuat perbandingan walau dengan hanya seekor semut, yang seekor nyamuk yang boleh menjadi tentera Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zaman dulu nyamuk masuk dalam telinga, mampu kawan tu. Nampak? Zaman sekarang kita lihat bila datang pelama ni nyamuk, kita tak sedar di dalamnya mungkin ada virus denggi, disebut oleh Allah berkenaan dengan nyamuk sebagai suatu bentuk suatu bentuk pengajaran yang mana kita kena sedar hakikatnya kita ni lebih lemah daripada seekornya nyamuk. Nyamuk tu hebat juga kalau nak banding dengan apa yang kita ada. Sebab itu kehebatan, kemuliaan, semua itu adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan diberi kepada sesiapa dari kalangan hamba-hambanya yang dikehendaki. Sebab itu Rasulullah pun kita dapat lihat banyak kali Rasulullah menyebut sesuatu itu dalam bentuk bandingan. Kerana bandingan itu di antara Rasulullah pernah buat bandingan, gambaran kepada kasih dan sayangnya Nabi kepada kita sebagai umatnya. Pernah dalam satu riwayat Rasulullah pernah sebut bandingan di antara beliau dengan umatnya. Kasih sayang baginda kepada kita amatlah mendalam. Kata Nabi, mathali wa mathalu anbiya, mathali wa mathalu ummati kamathali rajulin istauqada nara faja'alatit tawabu yaqa'na fihi fa ana akhudhu bihijzikum wa antum tantahimuna fihi. Kata Rasulullah SAW, bandingan di antara aku dengan umat ini samalah seperti seorang lelaki yang menghidupkan unggun api pada waktu petang. Biasanya kita kalau duduk di kampung, halaman rumah kita luas, sapu sampah, kita pun kumpulkan sampah, kita hidupkan unggun api. Bila hidup unggun api, kata Nabi, dalam masa yang singkat kamu dapati binatang-binatang kecil seperti belalang dan kelkatu berpusu-pusu untuk terjun ke dalamnya tanpa mengetahui akibatnya. Dia tak tahu terjun dalam tu boleh mampu, tapi dia beri terjun juga, kata Rasulullah. Bandingannya samalah dengan umatku ini yang berpusu-pusu melakukan kejahatan, berpusu-pusu untuk terjun kepada neraka Allah, sedang aku siang dan malam berusaha untuk menyelamatkan kamu daripada neraka yang amat menyakitkan itu, kata Rasulullah. Dan Nabi ini kerana sayangnya dia kepada kita, siang malam pagi petang tak tidur berusaha untuk menyelamatkan kita daripada neraka Allah, sedang umat Rasulullah tidak menghiraukannya, berpusu-pusu melakukan kejahatan disebabkan cinta dan kasihnya mereka kepada dunia, melebihkan hidup dunia berbanding dengan akhirat. Sebab itu kata Allah, bal tu'thirunal hayatad dunya, bahkan mereka itu melebihkan hidup dunia berbanding dengan kehidupan akhirat. Sebab itu kita nampak di hadapan mata kita manusia berpusu-pusu untuk kejar dunia, tidak mempedulikan akhirat,
tidak mempedulikan kematian. Walaupun kita sedar siapa pun kita tetap akan bertemu dengan kematian. Sama ada kita orang biasa ataupun kita di kalangan mereka yang ada pangkat, ada kedudukan, kenamaan, ketua-ketua negara, raja-raja, kita dapat lihat mereka juga pergi menemui Allah, akan dikembalikan kepada Allah, dan semua kita akan dihitung di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau kita lihat banyak lagi kisah-kisah yang Rasulullah sebut dalam bentuk perbandingan untuk menarik perhatian kita agar kita mengambil pengajaran dan ibrah daripada apa yang disampaikan oleh Rasulullah. Sebab itu menjadi tanggungjawab kepada kita untuk sentiasa dekatkan diri dengan Al-Quran, dekatkan diri dengan hadis-hadis Rasulullah, melihat memperhalusinya dengan cara sehingga boleh menyebabkan hati-hati kita tersentuh, agar kita dapat sentiasa berusaha untuk kembali kepada petunjuk, kembali kepada agama di saat manusia berada dalam keadaan lalai, di saat manusia berada dalam suasana kejar dunia. Kata Allah Ta'ala, alhaakum takatsur, celakalah bagi mereka yang hidupnya sentiasa kejar dunia, sehinggalah sampai ke peringkat hatta zurtumul maqabir. Kata Allah, kita berhenti bila masuk lubang kubur. Tapi manusia dia sentiasa bersifat tak pernah rasa cukup dengan apa yang dikurniakan oleh Allah. Sebab tu ada dalam hadis Nabi di mana sifat manusia, kata Rasulullah, bila diberi dengan satu lembah daripada lembah emas, diminta pula lembah yang kedua. Minta lembah yang kedua dapat, tak cukup juga, diminta pula lembah yang ketiga, sehinggalah dia masuk kubur, barulah dia berhenti. Jadi nak tak nak kita kena ingat, kita kena kembali, kita kena berusaha untuk sentiasa mengingati Allah di samping kita mencari rezeki, dan kita jadikan semua itu adalah untuk kepentingan dunia yang kekal abadi, yang di mana kita pastikan akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi untuk kali ini saya rasa sekadar itulah yang dapat saya sampaikan. Cuma sebelum kita berhenti, kat sini ada satu permohonan untuk solat hajat selepas ni, bagi Muhammad Zainal bin Lamid yang sedang menjalani pembedahan, untuk buat pembedahan di open heart surgery. Dan di belakang sana ada Habbatus Sauda, pelajar daripada Mesir bawa balik Habbatus Sauda, diminta tolong saya jualkan. Dan satu lagi, kalau tak keberatan lah, saya mungkin akan pergi ke Indonesia dalam bulan Syawal ni. Jadi ada dulu pelajar yang saya pernah hantar, ada 4-5 orang pelajar tu. Jadi Syawal ni dia mula tahun baru dan dia kena bayar yuran-yuran baru. Jadi saya cadang nak bantu dia lah. Jadi siapa yang ada kesempatan untuk bersedekah bagi dia sambung pelajaran, boleh berbuat demikian dekat belakang sana. InsyaAllah saya akan sampaikan duit-duit itu ke anak-anak Gontor. Dia sedang belajar di Gontor. Di samping saya memang nak pergi nak tengok masjid tu. Nanti saya ambil gambar masjid itu semua nanti insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.